tidak bolehlah bapa dari segi biological itu berkahwin dengan anaknya walaupun anak tersebut tidak sataraf. Ayat 23 dari surah An-Nisa, saya kiaskan kedudukan itu sebagaimana ibu yang dikahwini oleh seorang lelaki yang mana ibu itu telah pun ada anak sebelum berkahwin lagi itu. Bila dia bergaul dengan si isteri itu, anak isteri tersebut dengan suami terdahulu, diharamkan berkahwin dengan si lelaki tersebut. Saya nak jelaskan dulu DNA itu. DNA itu dalam bahasa perubatan. Tapi dalam hukum fiqh dah ada dah. Iaitu dinamakan kiafah, pengecaman. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu perkara ini digunakan secara meluas. Oleh sebab itu, sekiranya anak yang dikatakan di luar nikah, anak tak sah taraf, ada terbukti DNA-nya kepada bapa tersebut, menjadi bukti yang kuat bahawa bapa yang disabitkan DNA-nya kepada seorang anak yang tak sah taraf tidak boleh berkahwin dengan anak tersebut